PE duration di 0 day. My stress symbol will be shown in dengan chart. Oh, dia automatic eh? Oh, saya ingatkan diamond tu macam dia boleh keluar kan? Ya, okay, tak faham macam tu kan? Macam ni lah. Okay, faham. Saya faham dah keadaan ni. Kan? Okay. Mana yang meja-meja tu kita dah cuba perbetulkan. Okay, tapi alhamdulillah. Bagi saya ni, tuan kena kembali kepada roots, kepada asal usul penciptaan ya. Oh. Kalau tak, kalau tak dia ibarat macam tuan kena kahwin paksa, tapi tuan tak mengenali dia, tak duduk sekali. Bukan kahwin cara cinta, tapi dikahwin cara paksa, tapi tak duduk sekali. Jadi tuan sentiasa ada tanggapan, exception yang berbeza-beza. Kita kena kembalikan keadaan ni. Kan? Kena pergi hantar pergi kursus kahwin. Kan? Pasangan tu pun pergi kursus kahwin. Duduk, pergi. Lepas tu, dalam masa duduk kursus tu, ialah start kenal-kenalan lah. Walaupun dalam ikatan kahwin ni kan. Kenal balik. Lepas tu pula, bawa pergi jumpa. Habis kenal balik. Pelan-pelan. Barulah dia boleh nampak cantik. Sekarang ni, level tuan ni, level knowledge tuan ni, ibarat macam, tiba-tiba tuan terjun daripada parachute daripada helikopter tu, betul-betul duduk tengah-tengah medan perang. Tapi, tuan pun tak tahu nak tembak macam mana. Sebab apa? Pihak tentera sediakan pistol air dekat tuan. Tapi musuh Ustaz Umairah. Musuh pula tak tahu. Bukan bentuk fizikal manusia. Lepas tu tuan pun terkapai-kapai lah cari bantuan, cari. Situasi tuan macam tu sekarang saya nampak lah. Jadi tak apa, jangan risau. Okay. Lepas habis kelas ni, saya akan start bagi tuan back to roots. Okay. Tuan kena tengok satu-satu. Kalau tak ada masa, tengok sikit-sikit. Tapi dengan syarat, jangan skip. Jangan skip. Apa yang tuan tengok tu, tolong jangan skip. Kalau tuan kata, Cik Un, lama lah 7 jam. Ya, walaupun 7 jam tu, tengok sikit-sikit. Bagi masa 15 minit. Okay, baik. Relax. Stop pula dekat minit ke-15 tu. Sambung pula lagi 15 minit. Okay, stop pula dekat minit yang ke-30 pula. Macam tu. Okay. Lepas tu pula. Boleh. Buat kerja lain pula. Sambung lagi pula setengah jam. Stop dekat minit yang ke-1 jam. Macam tu. Lepas tu pula. Nak sambung tengok balik. Okay. Tengok pula daripada 1 jam yang pertama tu. Bagi masa setengah jam katakanlah. Stop dekat 1 jam 30 minit. Buat macam tu. Jangan skip. Kalau tuan skip, saya tak boleh bantu. Okay. That's saya nak ubat balik ni. Saya nak berubat balik yang mana yang huru-hara tu. Sebab apa? Boleh. Memang semua macam tu tuan. Semua yang main kat sini, semua. Semua dah jadi huru-hara. Sebab apa? KPI dia. Royuk nasib dia. Yalah. Level of intention dia tu. Level of intention dia tu. Dia bukannya nak back kepada junior engineer, junior supervisor lah. Level of intention dia tu. Kalau dia duduk dekat level senior project manager, memang terkapai-kapai. Kan? Sebab apa? Bahtera tu tengah dilombong ombak. Time tu lah nak cari sawah kat mana. Time tu lah nak cari layar kat mana. Lelah kali karam di tengah lautan. Ada ibarat macam tu. Tak apa, jangan risau. At least, tuan panggil saya ni sebagai rescue. Saya ni helikopter, helikopter rescue. Saya duduk beritahu tuan. Okay, tuan, jangan risau. Tarik layar. Bagi cekang. Okay, daripada nak terbalik kapal tu, duduk tegak balik sikit.
Tapi dia dia terhoyang-hayang. Okey tuan, okey. Cari pula kemudi, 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 cari kemudi pula. Ah macam tu. Okay, okay. Tapi dia teruk sikitlah kan sebab di lambung ombak. Sekarang tak ni sama dengan kat darat lah. Apa dia? Tak sama dengan kat darat tu. Apa dia? Tak dengar. Tak dengar. Apa dia? Tak sama bawa kat darat tu. Tak sama? Bot tu kat darat tak sama tu. Darat-darat. Baik. Jadi saya nak bagi tahu tuan. Okey. Saya nak bagi tahu tuan, okay, tuan, dan ni macam ni, tenangkan kapal tersebut. Jatuhkan sesuatu dia tu, anchor, tambat siap-siap, relax tenang. Okay. Lalu kita buat praktis dulu. Untuk sini, disiplin dia tu. Apa kena buat? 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 Ha, barulah. Bila bahtera tersebut di lambung ombak, tuan pun dah steady dah. Dah tahu dah nak buat apa kan. Macam ni lah, macam PPE lah kan. Personal protection equipment kan. Betul tak? Batar dah jatuh atas kepala pun nak pergi safety helmet. Tak guna dah. Kan dah pecah kepala tu kan. Baru nak pergi safety helmet buat apa. Sama juga dengan safety shoes kan. Dah kena pijak paku barulah tadi-tadi nak pergi cari safety shoes. Tak guna dah. Betul-betul. Tak apa tuan. Lepas ni saya akan bagi kat tuan cara macam mana nak buat cara basic apa semua tu. Tuan ikut satu-satu apa semua. Lepas tu pula saya akan start bagi latihan kat tuan. Tuan buat. Jangan jangan sikit. Kalau tak ada masa tak apa. Tengok sikit-sikit. Tengok sikit-sikit. Lama-lama jadi bukit lah. Kan? Duit pun lah kalau hari-hari kita duk simpan, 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 simpan kan. Tapi simpan tu janganlah dia bocor kat bawah pula. Jangan bocor. Kena tengok. Kena bocor kat bawah pula, habis tak ada apa, kosong kan. Simpan saja. Lama-lama. Banyaknya aku invest tu. Tu dia. Okay, baik. Okay, bueno, tak apa-apa nanti kita keep in touch kita. Keep in touch kita. Kalau tak faham, keep in touch. Okay. Sentiasa boleh. Open 24 hours. Okay, baik. Okay, no? Okay, baik-baik. Okay, tuan-tuan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum.